In selepas temasik kembali aman, Hang Nadim dan ibunya pun pindah ke sebuah kampung di tepi sungai. Kampung tu tenang, penduduknya pun baik-baik belaka. Satu hari, datanglah hujan besar, musim kemarau panjang melanda. Air sungai yang jadi nadi kehidupan tu mula cetek, sawah-sawah pula kering kontang. Situasi jadi makin genting bila dua kampung yang duduk di tebing berbeza, Kampung Hulu dan Kampung Hilir, mula berebut air. Kampung Hulu kata, eh, Air ni kan dari kawasan kami. Mestilah kami yang patut guna dulu. Tapi kampung hilir tak nak kalah. Apa pula? Air ni lalu tanah kami dulu sebelum ke laut. Kami pun berhak. Masing-masing mempertahankan hak masing-masing. Tak ada siapa nak mengalah. Hang Nadim yang masa tu tengah bantu ibunya menimba air. Hanya mampu menggeleng kepala. Yang perlahan-lahan. Tapi suaranya jelas, dia berkata. Kalau air ni direbut, semua akan rugi. Tapi kalau kita fikir bersama, Air yang sedikit pun boleh jadi cukup untuk semua. Orang kampung terdiam, terpana dengan kata-kata seorang budak. Ada yang ketawa kecil, rasa pelik. Budak kecil macam ni nak ajar kami. Tapi Nadim tak marah. Dia ambil ranting kayu, lalu dengan tenang melukis sesuatu di atas pasir. Kemudian dia tunjuk satu pelan mudah. Kita gali dua parit kecil dari sungai, satu ke kampung hulu, satu ke kampung hilir. Kita buat pintu air kayu di setiap parit. Kemudian, dua hari air buka ke hulu, dua hari lagi ke hilir. Lepas tu, pintu ditutup separuh untuk bagi ikan dan haiwan masih boleh hidup. Yang ketua-ketua kampung dari dua-dua belah yang tadinya berwajah tegang, mula memandang pelan Nadim dengan teliti. Lama mereka berfikir, akhirnya serentak mereka mengangguk. Nampak masuk akal, kata mereka. Maka pada hari itu juga, seluruh penduduk kampung, tak kira dari hulu atau hilir, Bergotong royong menggali parit dan membina pintu air mengikut cadangan Hang Nadim. Hang Nadim sendiri membantu mengukur paras tanah dan arah aliran air. Beberapa hari kemudian, keajaiban berlaku. Air mula mengalir semula ke sawah-sawah yang kering, tanah kembali subur. Penduduk bersorak gembira, tidak lagi bertelingkah. M. Ketua kampung menepuk bahu Nadim sambil tersenyum bangga. Anak muda, kalau semua orang fikir macam kau, takkan ada pergaduhan lagi di dunia ni. Hang Nadim hanya tersenyum kecil. Air sungai ini macam rezeki, tuan ketua. Bila dikongsi, ia cukup untuk semua. Bila direbut, ia jadi kering. Dan sejak hari itu, dua kampung itu hidup rukun damai tanpa perselisihan lagi. Tempat itu akhirnya dikenali sebagai Sungai Damai, sempena kebijaksanaan budak yang mendamaikan manusia. Hang Nadim